Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbi syurah li sadri Wa yasin li amri Wa qilul umdata min lisani Ya fawfuli Subhanaka la ilma lana Illa ma'alam tanah Inaka antal alimul hakim Pertama-tama kali Marilah kita bersyukur Kerana Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dengan impaknya Kita masih lagi hidup dalam lingkungan iman Islam dan Islam dan sama-sama kita siasat bertobat kepada Allah Ta'ala akan segala dosa yang telah kita lakukan sama ada kita sedar atau tidak. Dan sama-sama kita siasat bermohon kepadanya supaya ia menetapkan kita di atas jalan yang lurus. Pada kali ini saya ingin buat satu reaction yang ringkas dalam, dengan bahasa mudah dalam bahasa yang sikat tentang satu isu yang sangat hangat diperkatakan di media-media masa pada ketika ini iaitu seorang pelajar uh, tingkatan 3 telah diperkosa ataupun dengan kata lain dirogol oleh pelajar seniornya. Ini mungkin pelajar tingkatan lima. Ia berlaku di sebuah sekolah di Melaka dan berlaku di dalam kelas. Reaction saya ini tidak bertujuan untuk menghina atau mencela atau mencaci atau menghasut atau untuk mengganggu siasatan pihak berkuasa terhadap kes ini. Tetapi sebagai seorang rakyat marhain, saya ingin memberikan pendapat peribadi yang mungkin bercanggah ataupun mungkin sama dengan pendapat-pendapat yang lain. Pertamanya, apakah telah terjadi dengan sistem pelajaran kita? Apakah yang telah berlaku dengan sistem pendidikan? Nampaknya sistem pendidikan kita gagal untuk melahirkan pelajar-pelajar yang berjiwa insan. Kerana saban hari kita dipaparkan dengan kes-kes salah laku pelajar, kes buli, kes pukul, kes uh, mencuri, dan kes perkosa ini atau perogol ini adalah boleh dikatakan kemuncak segala kes salah laku pelajar. Kita tidak boleh lagi menyalahkan individu. Kerjaan tidak boleh lagi menyalahkan guru. Guru tidak boleh lagi menyalahkan ibu bapa. Dan orang awam tidak boleh menyalahkan pelajar. Dalam keadaan yang semakin gawat, ini semua bertanggungjawab. Jangan hati kata mereka-mereka yang tidak menjalankan tugas itulah yang perlu dipertanggungjawabkan. Seperti guru yang tidak menjalankan tugas sebagai guru, ibu bapa yang tidak menjalankan tugas sebagai ibu bapa, pelajar yang tidak menjalankan tugas sebagai pelajar. Masing-masing bertanggungjawab. Dan kes ini sedang sedang disiasat di mana pelajar-pelajar tersebut uh, telah ditahan reman. Yang paling mendukacitakan perbuatan ini telah dirakam menggunakan kamera handphone. Kemudian telah disebarkan. Dan dikatakan bahawa pelajar perempuan itu telah trauma ataupun tertekan. Memang tertekan kita tidak nafikan. Kerana kes kursa ini melibatkan muruah. Muruah diri, muruah sekolah, muruah ibu bapa, ibu bapa dan orang-orang yang berkaitan. Dikatakan juga bahawa pelajar-pelajar yang memperkosa ini dibenarkan mengambil perkosaan CJ pelajar Malaysia yang akan datang ini. Ini di, uh, diberitahu oleh Menteri Pendidikan. Kita tidak menegah pelajar itu mengambil peperiksaan SPM seperti mana yang dikatakan oleh Menteri. Ia merupakan uh, satu proses yang melibatkan masa depan. Tetapi hendaklah ia diambil di dalam lokap jika ia masih lagi dalam tahanan reman. Yang jika disahkan ya, ia bersalah. Contohnya, jika ia perlu mengambil perkesaan, tidaklah diambil di dalam penjara. Ini biasa. Tidak pernah berlaku seorang yang dalam siasatan boleh keluar dengan bebas berjalan ke sana ke sini tanpa kawalan. Jadi, biarlah ia mengambil perasaan, tetapi di dalam lokal. Di dalam tahanan kerana ia di dalam siasatan. Dan kes ini bagi pendapat saya, tidak boleh dilengah-lengahkan. Kerana apabila dilengahkan, kemungkinan uh, yang dituduh akan mendapatkan cuba mendapatkan perintah uh, bebas sementara. Seperti mana yang saya katakan tadi, sistem pendidikan kita telah gagal. Semua pihak telah gagal. Baik daripada pihak kerajaan, sistem pendidikan, guru-guru, ibu bapa dan pelajar yang terbabit. Bukan semua eh. Bukan semua guru-guru tidak menjalankan tugas. Bukan semua ibu bapa uh, tidak menjalankan tugas. Dan bukan semua pelajar tidak menjalankan tugas. Ikut bidang masing-masing. Tetapi mereka yang terlibat. Jenayah perkosa adalah satu jenayah yang sangat keji. Tidak boleh. Sebab kata orang tua tak boleh dimaafkan kerana ia melibatkan meruah seumur hidup. Bahkan dikatakan apabila seseorang penjenayah, penjenayah rogol itu dimasukkan ke dalam sel yang ada bersamanya penjenayah, penjenayah yang lain yang melibatkan pencurian, pembunuhan dan lain-lain. Penjenayah yang lain itu akan bertanya kepada yang penjenayah rogol ini. Kita masuk. Kamu, jenayah apa yang kamu buat? Dia akan jawab, jenayah rogol. Penjenayah lain ini akan memukul, akan memberlasah. Penjenayah rogol ini. Dia berlasah cukup-cukup. Kerana, bagi penjenayah lain itu, mereka tidak, tidak boleh menerima. Ha? Seseorang itu merogol. Ibarat kata seseorang yang merugut itu ibaratnya sangat bacul. Menunjukkan kekuatan kepada perempuan. Sedangkan mereka membunuh. Itu menunjukkan kekuatan sesama lelaki. Itulah ibaratnya. Betapa kejinya jenayah kebur ini. Dan apabila ia melibatkan pelajar, kita tak, tak boleh nak, nak kata apa lagi. Tak ada perkataan untuk di, dikatakan bahawa pelajar menjadi perogol. Jadi semua pihak tanpa kecuali mesti melihat hal ini dengan mendalam. Dengan saksama. Tidak boleh lagi melepaskan kesalahan kepada pihak-pihak yang lain. Dan kita berdoa kepada Tuhan supaya negara kita ini diselamatkan daripada perkara-perkara yang sangat-sangat keji ini. Supaya kita rakyat Malaysia selamat. Berada di dalam reza Allah, reza Tuhan. Kerana jika tidak kita berserah kepada Allah Taala dan tidak berusaha dengan bersungguh-sungguh, keadaan akan semakin runcing. Jadi sekian dulu. Bila Taufik, Bila Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.